Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera, anda bersama saya Fazli. Dan mari kita lihat apakah rangkuman di hari kedua Mobile World Congress 2018 di Barcelona. Hari kedua di Mobile World Congress diteruskan dengan beberapa pengumuman menarik oleh pelbagai jenama. Jola yang gagal mempopularkan Selfish OS kini mengumumkan Selfish 3 sebagai custom ROM kepada peranti yang sedia ada. Antara telefon yang bakal menyokongnya adalah termasuk Sony Xperia XA2. Ia bakal tersedia seawal suku ketiga tahun 2018. Jika semalam Sony telah memperkenalkan telefon pintar baru, hari ini mereka mengumumkan kamera A7R III, iaitu kamera full frame dengan sensor 24.2 megapiksel. Kamera mirrorless ini turut menawarkan rakaman video pada resolusi 4K dan bakal dijual pada harga sekitar RM8,000. Selain dari jenama telefon pintar, pengusaha komponen turut hadir ke MWC. Qualcomm telah mengejutkan ramai apabila mengumumkan siri chip pemprosesan Snapdragon 700 berlainan dengan kebiasaan mereka yang mempunyai angka genap seperti siri 600 dan 800. Snapdragon 700 dikatakan akan menjamin peningkatan 30% penggunaan tenaga lebih efisien berbanding Snapdragon 660 sebelum ini. Dan akhir sekali, mengakhiri hari kedua, Asus telah pun melancarkan Asus Zenfone 5 dengan 3 variasi, iaitu Zenfone 5 Lite, Zenfone 5 dan Zenfone 5Z. Zenfone 5 Lite mempunyai 4 kamera, manakala Zenfone 5 pula merupakan telefon pintar dengan chip Snapdragon 636 dan mempunyai fungsi kecerdasan buatan terbina untuk semua operasi. Zenfone 5Z pula merupakan versi flagship dengan chip Snapdragon 845 dan turut mempunyai kecerdasan buatan terbina. Jadi itu sahaja rangkuman ringkas hari kedua Mobile World Congress 2018 di Barcelona. Saya Fazli dan kita berjumpa lagi di video seterusnya.